Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Fudain Hilmi bin Mohd Fuad, nombor metrik A182629. Saya wakil daripada kumpulan 10 dalam subjek PPY1262 Sejarah dan Tamadun Islam, akan membentangkan tentang biografi Khalid bin Al-Walid. Nama panjang bagi Khalid ialah Khalid bin Al-Walid bin Al-Mughirah bin Abdullah bin Umar bin Makhzum bin Yakhzah bin Murrah. Khalid Al-Walid mempunyai keturunan nasab yang sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada Murrah. Khalid lahir pada 592 Masihi di kota Mekah Al-Munawwarah. Khalid mempunyai gelaran Saifullah iaitu Pedang Allah serta Abu Sulaiman dan Abu Walid. Khalid berketurunan Bani Makhzum iaitu salah satu bani yang dihormati dalam kalangan kaum Quraisy. Khalid berjawatan atau berkedaya sebagai panglima tentera. Khalid memeluk Islam pada bulan Safar 8 Hijrah serta wafat pada tahun 21 Hijrah bersamaan 642 Masihi di Himj, Syria ketika berusia 58 tahun. Khalid mempunyai seorang ayah yang bernama Al-Walid bin Al-Mughirah iaitu salah seorang bangsawan Quraisy. Ayahnya mempunyai gelaran Raihanah Quraisy iaitu penghidupan atau rezeki kaum Quraisy kerana ayahnya sering memberi makan kepada jemaah haji serta membiayai jemaah haji dalam jumlah yang agak besar. Namun ayahnya membenci Islam serta terkenal sebagai salah seorang yang kuat memusuhi dakwah Islam. Namun ayahnya juga meninggal dalam keadaan bukan Islam. Nama ibu Khalid ialah Lubabah Al-Shughra binti Al-Haris dari Bani Hilal bin Amir. Ibunya merupakan saudara perempuan bagi salah seorang isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bernama Ummul Mukminin Maimunah binti Al-Harith. Ibunya meninggal dunia dalam keadaan Islam setelah Khalid Al-Walid meninggal dunia. Seterusnya Khalid Walid mempunyai saudara, antaranya ialah Imarah bin Al-Walid, Hisham bin Al-Walid, Al-Walid bin Al-Walid dan Fatimah binti Al-Walid. Sebelum ayahnya meninggal dunia, Khalid Al-Walid bernikah dan mempunyai dua orang anak yang bernama Sulaiman dan Abdul Rahman. Khalid Al-Walid juga merupakan sepupu kepada Umar bin Al-Khattab. Semasa Khalid Al-Walid kanak-kanak, Khalid Al-Walid pernah berkusti bersama dengan Umar Al-Khattab dan mampu mengalahkan Umar Al-Khattab dengan mematahkan tulang betisnya. Postur tubuh badan Khalid Al-Walid dan Umar Al-Khattab mempunyai iras yang agak sama. Keluarga Khalid bin Al-Walid memiliki kedudukan penting dan terhormat di kalangan suku Quraisy. Khalid Al-Walid juga mempunyai sahabat yang ramai, antaranya Amru bin Al-Ash, Abu Hakam Amru bin Hisham bin Al-Mughirah dan Ikrimah binti Abu Jahal yang merupakan sahabat karib bagi Khalid Al-Walid. Seterusnya kita pergi kepada keadaan Khalid Al-Walid sebelum Islam. Khalid Al-Walid sebelum Islam belum menggantikan posisi ayahnya sebagai orang yang terhormat dalam bangsa Quraisy kerana ayahnya meninggal dunia disebabkan penderitaan penyakit. Khalid Al-Walid merupakan seorang pahlawan Quraisy yang sangat ditakuti dan merupakan seorang penunggang kuda yang hebat. Dalam peperangan Uhud dan Khandaq, Khalid Al-Walid masih berada dalam barisan kaum musyrik kerana sebelum beliau memeluk Islam, beliau sangat menentang kuat agama Islam. Seterusnya kita pergi kepada sifat kepribadian Khalid Al-Walid. Antara sifat kepribadian Khalid Al-Walid ialah berwawasan, berani, bertanggungjawab serta tegas. Beliau dikatakan berwawasan kerana bercita-cita tinggi untuk memperoleh syahid di jalan Allah. Antara sifat kepribadian Khalid Al-Walid ialah berani, iaitu perwatakan beraninya membuatkan Sayyidina Abu Bakar memilihnya sebagai pemimpin tentera Islam dalam perang Yamamah. Beliau juga seorang yang bertanggungjawab, iaitu pernah mengislamkan seorang tentera Rom yang bernama Josh dalam perang Yarmouk. Khalid Al-Walid juga seorang yang tegas kerana semasa perang Yarmouk, panglima Rom merendah-rendahkan moral tentera Islam, tetapi Khalid Al-Walid tegas melawan dan menolak tawaran yang diberikan oleh tentera tersebut. Khalid Al-Walid juga mempunyai beberapa sumbangan kepada Islam, antaranya ialah beliau menjadi panglima tentera Islam semasa menentang tentera Rom dalam perang Yarmouk iaitu di Jordan. Beliau juga menjadi panglima perang tentera Islam semasa pembukaan kota Mekah. Khalid Al-Walid juga memimpin tentera Islam memerangi orang murtad dalam perang Yamamah iaitu di Yaman. Khalid Al-Walid juga berjaya menggunakan strategi berkesan menewaskan musuh seramai 200,000 orang dalam perang Mutaah walhal tentera Islam hanya mempunyai 3,000 orang. Selain itu, Khalid Al-Walid mempunyai kemahiran ketika kecil, antaranya ialah sejak kecil lagi Khalid bin Al-Walid sudah dilatih menjadi pahlawan. Beliau cakap menunggang kuda dan mahir menggunakan senjata. Ketika usianya masih muda, Khalid sudah diberikan tanggungjawab sebagai ketua yang memimpin pasukan tentera berkuda Quraisy.
Khalid bin Al-Walid menunjukkan kecekapannya memimpin pasukan tentera berkuda Quraisy dalam perang Uhud yang berlaku pada hari Sabtu bersamaan dengan 3 Hijrah. Dengan kepintarannya, pasukan tentera berkuda Quraisy berjaya mengalahkan tentera Islam dalam perang Uhud, iaitu pertempuran pertama sebelum Islam. Keislaman Khalid Al-Walid. Khalid bin Al-Walid memulai hidup barunya dalam masyarakat Islam di Madinah setelah ia masuk ke dalam Islam, sementara perjanjian damai Hudabiyah masih berjalan. Setelah perjanjian Hudabiyah, Khalid masuk Islam kerana dorongan dari hatinya dan mendapat surat dari saudaranya iaitu Al-Walid bin Al-Walid. Perdamaian ini terus berjalan sampai pada tahun 8 Hijrah. Khalid masuk dalam Islam pada awal bulan Safar dan ikut dalam Perang Mut'ah, 2 bulan sebelum penaklukan kota Mekah. Perang Mut'ah ini adalah salah satu perang pertama yang diikuti oleh Khalid setelah ia masuk Islam. Dalam perang ini, Khalid belum diangkat sebagai panglima atau ditugasi sebagai pemimpin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya, faktor yang mendorong kekalkan semangat jihad oleh Khalid Al-Walid. Antaranya ialah Khalid Al-Walid mendapat pendedahan sejak kecil mengenai selok-belok menghadapi musuh dalam peperangan. Selain itu, Khalid Al-Walid mempelajari serta mendalami dan mempraktikkan ilmu-ilmu mempertahankan diri serta tangkas bermain senjata. Khalid Al-Walid juga mewarisi semangat dan keberanian ayahnya juga, iaitu sebagai panglima perang. Khalid juga mendapat kepercayaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan melantik beliau sebagai panglima perang. Beliau juga seorang yang berani. Kecekapan bermain senjata adalah menjadi faktor utama mendorong beliau bersemangat jihad. Keimanan yang kukuh dan berhasrat untuk mati syahid merupakan salah satu daripada faktor yang mendorong Khalid Al-Walid kekal semangat dalam berjihad. Sekian, terima kasih.